Weh, tadi kita gunting rambut dekat The Anchor Barber Shop kan? Dah tu, puan pelik kan? Ni pula The Anchor Cafe. Makan sini wah. Oh, elok lah lepak kan? Oh, pelik lah, jom. Hei. Weh, cantik lah tempat ni. Sejuk, selesa. Ni kalau bawa family main senang kan? Tu lah. Ni kalau buat surprise kat bini aku pun elok kan? Oh, customer pun lawa-lawa tu. Fuh. Ui, tu dia menu. Macam-macam ada weh. Ni ada nasi goreng chicken chop. Nasi goreng fish and chip. Ui. Spaghetti seafood aglio olio. Dia? Ni spaghetti carbonara pun ada tau. Ui. Ui, lamb grill. Ni aku minat lamb grill ni. Oh, patut lah. Bila. Kenang lah. Tak. Oh, ni minum pula ada orange juice. Apple juice, carrot susu, hot chocolate. Ni hang mesti suka ni. Muka hang senak ni. Fuh, favorite hang. Tidur kan? Oh, okay, masih. Saya cuba buat sebuah ni. Kalau macam ni je lah. Ui, nak makan lah. Weh, Pak An. Pedang ni, makan ni. Setiap pembelian makanan berjumlah RM15 dan ke atas atau gunting rambut berjumlah RM15 dan ke atas, anda layak untuk menyertai cabutan betul. Cabutan betul? Ha. Ni, kafe ni buat cabutan betul. Betul. Ha? Bukan kata kafe ni aja, kedai gunting rambut ni. Ya. Ha. Oh, kira aku boleh masuk ni. Boleh awak kalau tak boleh. Ada apa? Ada apa? Weh, ada macam-macam duk dong. Ha? Boleh dapat motor. Boleh dapat TV. Ui. Boleh dapat peti air. Ya. Lepas tu hadiah untuk sagu hati, pembakar roti, kipas meja, mesin pengisap. Ui, macam-macam weh. Oh, tu lah. Jom, kita masuk dulu. Mesin kurang, mesin kurang. Jom, mesin. Boleh lah tu. Ha? The Anchor Restaurant. Nombor 30, Ground Floor, Jalan 4, Aman Square, Senapani, Kedah.